baby aku tendang. Weh, dia tendang lain macam. Okay, kejap, kejap. Ah, baby aku tendang. Kejap. Kejap, guys. Geli. Tak, dia bukan ni. Dia geli lah. Dia ngilu. Dia macam... Nampak debab sikit. Cancel. Cancel beg kuning. Kalau baby tendang sakit ke? Dia tak sakit. Dia geli. Dia geli, guys. Dia rasa macam ada... You faham tak? Ada kaki kecil yang tendang you punya perut. So, you rasa macam geli-geli je dekat ujung-ujung... Hujung-hujung perut tu. I selalu kalau time tidur, guys, dia akan tendang I dekat tepi-tepi ni tau. Dia suka tendang I kat tepi. Kat pinggang ni. Kadang-kadang I tengah nak tidur, I tersentak. Sebab dia tendang I dekat pinggang, geli tau. Dia macam ada kaki-kaki kecil yang tendang you tu. Faham tak? Aduh, ngilu. Ngilu-ngilu gitu. Rasa tau. Kenapa geli? Cuba suruh orang tendang perut kau, geli tak? Cubalah try. Tak tahulah nak jawab. Kenapa geli? Tak tahu nak jawab macam mana. Try lah suruh sesiapa tendang. Aduh lah hai. Okay. Okay, I buka beg kuning last. 10 minit, okay? 10 minit je untuk korang grab. Okay, kejap I tutup dulu komen. I buka. Okay, kita buka 100 botol boleh tak Intan Najihah? Lawak juga Intan ni. Korang jangan layan aku. Aku ni lama-lama. Korang layan aku lebih sikit. Korang yang gila nanti. I ni memang gila. Okay, kejap. Jangan layan aku. Aduh, baby tendang lagi. Baby tendang lagi. Geli ya. Geli betul. Kejap, guys. Kejap, baby tendang. Sabar jap. Dia annoying dengan suara mak dia, aku rasa. Dia macam, can you shut up? Macam tu, kejap. Dia annoyed ni dengan suara aku ni. Aduh, kejap guys, kejap. Geli. Geli-geli gitu, okay. Okay, I off. Okay, last baby dah tendang tu. Dia suruh tutup. Tapi korang nak beg kuning. Demi korang ni, 10 minit je, okay? Kejap, I tutup komen, jap. Jap. Okay. Okay, I add back sekarang. Siapa yang nak beli terus? kita ada dua je back tinggal ni. Okay, untuk korang beli sekarang. Tara. Dah. Puas hati tak? Puas ke hati? Warga-warga TikTok, puas hati tak? Cepat beli. Cepat. Cepat beli. Gunakan kepantasanmu. Bag yang pertama tu. Apa yang korang akan dapat. Ini yang I pegang ni. Inilah yang I pegang ni. Kita tinggal dua bag je. Lain semua dah habis lah. Habis terus. Cepat guys. Last. Ambil lah mana yang nak tadi tu ha. Grab terus. Dia dapat voucher tu. Gunakan voucher. Jangan simpan. Tak bawa ke mana dah voucher tu. Beli terus. Cepat. Ini last. Sold out terus tutup. Sold out tutup terus eh. Jangan pujuk-pujuk eh. Penat dah. Sold out tutup terus. Jangan pujuk dah. Kita ni hati tisu. Kita ni tak boleh tengok orang sedih-sedih. Kita lembik. Kita lemah. Baby tendang. Baby dia tendang. Ya Allah, geli-geli gitu. Janganlah tendang kat sini. Jap. Cepat guys. Okay. Habis kan? Sorry guys, I dah tak larat nak explain tau. Siapa yang baru masuk, kalau dah tahu apa khasiat dia, nak tahu apa khasiat, tekan je dekat bag kita yang pertama tu. Korang ke bawah-ke bawah, ada full description. Kalau korang nak dengar juga I explain, kena tunggu esok lah. Sebab malam ni I dah cukup dah kuota membebel I. I dah lemau dah ni lah. Penat dah guys. Okay? Siapa yang nak beli yang tak sempat tadi, beli terus. Dah nak habis dah, tinggal berapa je tu. Kita buka sikit je dah. Untuk yang tadi yang... Balance-balance yang tak dapat tadi tu. Boleh beli terus. Cepat. Penat. Beli terus. Beli terus. Kasih halas. Okay guys. Inilah rupa dia tau. Sesiapa yang nampak ni. Ni rupa dia. Cara pengambilan dia. Kalau beli yang twins combo tu. Satu hari dua kali. Pagi ambil ni satu gelas. Petang atau malam. Ambil ini satu gelas. Okay.
Gelas tu tak ada sukatan lah. Ikutlah cara masing-masing. Gelas kecil boleh, gelas medium boleh, gelas besar boleh. Tak ada masalah, okay? Okay, cepat. Sold out, I tutup terus. Cepatlah guys. Sold out kan. Penat dah ni. Cepat beli. Cepat beli. RM42 je guys yang dapat voucher tu. Korang akan dapat voucher 10% tak silap I. Nenek aku kenapa? Rambut dah macam... Aduh, Nerina, Nerina. Macam dia yang bekerja. Rambut dia dah macam boleh aku hantar kat zoo dah. Cepat guys. Woo, dah nak sold out. Laju, laju. Dah nak sold out. Cepat. Sikit lagi internet je. Boleh update I tak? Berapa lagi tinggal untuk twins combo? I nak beritahu diorang ni. Berapa lagi tinggal? Tidur je lah. Aku dah nak tertidur dah ni Intan Najihah. Jangan aku tidur kat sini je dah. Gila. Amazing guys. Tonight. Malam ni korang memang amazing. Kita 30 juta kali dah restock. Ha, amazing tak amazing? Kita punya team tu. Guys, team kita yang dekat office tu. Tak tidur guys daripada pagi tadi. Bukan daripada tadi. Pagi tadi, malam tadi tak tidur dah. Start rapping dah. Nampak? Tak tidur. Kesian. Kesian tim kita tau. Tim kita tengah rap lagi barang-barang korang tau. Betapa dedicatednya tim kita. Ha? Betapa berdedikasinya tim di Dapur Jus. Guys, tim di Dapur Jus berdedikasi daripada malam tadi tak tidur rapping sampai hari ni. Guys, untuk semua orang, untuk semua, bravo tim di Dapur Jus dan juga tim kuria kita. Cik, aku nak mention. Dan thank you to TikTok sebab so generous bagi voucher. Tak apalah, I penat tak apa. Yang penting korang dapat voucher. Sikit je lagi, cepat. Cepat guys, sikit lagi guys, sikit lagi. Ha. Malam ni ramai yang dapat voucher kau-kau eh. Voucher kau-kau. Team kita tak tidur guys, tak tidur sebab celebrity spotlight ni. Voucher banyak. Tinggal 9. Bag nombor 1 tinggal 9. Huh, penat. Bag nombor 1 tinggal 9. Siapa cepat dia dapat. Siapa cepat dia dapat? Siapa cepat dia dapat guys? Bag yang pertama tu, siapa cepat dia dapat? Siapa yang cepat dia dapat? Siapa cepat dia dapat? Bag yang pertama tu, sikit lagi, sikit lagi. Sikit lagi guys, sikit lagi. Faster, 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 sikit lagi. Sikit lagi, cepat, cepat. Penat, penat, penat. Jangan. Dah sold out. Oh my god. Guys, dah sold out. I nak flip hair. Dah sold out, guys. Guys, hari ni kita jual banyak gila, guys. Korang ni memang. Guys, orang tamak selalu rugi, kan? Tapi malam ni I nak tamak boleh? Kita tambah lagi sikit boleh ke Intan Najihah? Intan Najihah. Aku janji sebelum pukul 11. Sebelum pukul 11. Tepat pukul 11. Aku janji kita tak tambah stok dah. Aku tahu ramai yang tak sempat ni. Please lah Intan Najihah. Intan Najihah tambah eh. Kejap guys. Jangan risau. Korang dapat. Jangan risau. Tepat pukul 11 saya tutup. Boleh? So selagi ada stok korang boleh beli. Tepat pukul 11 saya tutup. Sebab celebrity spotlight ni sebenarnya sampai pukul 11. Alang-alang tu kita habiskan je. Kita habiskan sampai pukul 11. Betul tak? Dah alang-alang lagi berapa minit. Orang tamak selalu rugi. Tapi orang cakap orang tamak selalu rugi. Tapi ni tak rugilah. Korang dapat voucher. Betul tak? Selagi belum pukul 11, korang boleh dapat voucher. So kita tambah. Cumanya aku dah tak larat nak explain. Siapa yang nak beli, belilah. Yang nak claim voucher, belilah. Pukul 11, tepat sebelah kita tutup. Dah penat dah ni sebenarnya. Tapi biasalah orang tamak. Guys, tak apalah. Nanti I nak cuti live lama ni. Sebab I nak keluar negara. Gitu. Nak keluar negara.
I akan cuti live lama. Tolonglah beli banyak-banyak buat stok. I akan cuti selama 10 hari ya. Jangan terkejut ya. Tapi korang boleh belilah. Kita banyak je bag. Kita akan keluar negara. tapi negara apa saya tak nak sebut lah. Surprise lah. Kita akan melancong keluar negara. Jadi guys, saya akan bercuti 10 hari. Keluar negara. Siapa yang nak tolong beli sekarang? Saya gigihkan juga. So, I cuti live. Lama ya. Lama eh. Minimum 10 hari. Maksimum I rasa 2 minggu lah I tak live. So, sementara korang akan merindui suara saya yang annoying ni. Korang akan merindui suara saya dan juga suara saya yang saya... Ya, korang akan merindui suara saya yang... Cepat beli. Nanti sold out. Korang akan rindu suara I selama 2 minggu. Korang akan rindu suara I yang macam... Ha, dah restock. Dah tambah stock. Korang akan rindu, guys. So, dengarlah selagi I tengah buat live ni. Siapa yang nak beli, beli terus. Beli terus. Jangan tunggu-tunggu, eh. Lagi 5 minit. Lagi 5 minit, guys, untuk dapatkan apa yang di tangan saya. Kita tinggal 2 bag je. Penat. Lagi 2 minit je. 2 minit. Lagi 5 minit. Guys, bulan ni kita sold 20.3K bottles. Can you imagine that? Boleh tak korang bayangkan betapa struggle-nya team kita? Guys, siapa yang beli tahulah betapa lajunya servis di Dapur Jus. Hari ni korang beli, esok kita post, ada yang dah dapat lusa terus. Betapa lajunya servis kita. Bila korang beli, team kita ni tengah tak tidur tau. Dia terus wrapping tau. Wrapping dan terus terus packing. Which is kita memang tak pernah delay. Sebab itulah ramai yang repeat. Sebab tu ramai yang repeat order. Ramai yang always repeat because servis kita laju. Dan memang korang akan dapat on time. Sangat-sangat on time. Okay. Tepat pukul 11, I tutup ya. tak boleh tepat lah kot. 10.59 I tutup. Sebab voucher kita sampai pukul 11. Sebab celebrity spotlight kita sampai pukul 11 je. So selagi masih ada stock tu, korang boleh beli. Beli cepat. Berapa minit je lagi tinggal? Guys, beberapa minit saja lagi tinggal. Cepat guys. sorry tau, I meniaga sambil tidur. Biasalah, kadang kita di atas, kadang kita di bawah. Ni saya dekat bawah dah ni lah. Sorry lah guys, janganlah kecam I kalau I meniaga sambil tidur. Sebab memang saja nak buka beg kuning ni. Dah sold out. Guys, sorry lah guys. Tak sempat pukul 11 dah sold out. I ingat nak panjang sampai 11. Tapi dah sold out. Sorry guys, kejap I remove je eh. Guys, I dah tak boleh restock tau. Sorry eh. Okay, sesiapa. Kejap, I nak tengok siapa yang sempat beli. Okay guys, sorry guys. I dah tutup sebab kita dah sold out. Thank you so much for all the support. Dan sesiapa. Scientific pun dah cakap kalau minum air kunyit using straw sebab nanti boleh stain. So, soalan tak salah. Ya Allah, tak habis-habis lagi ke pasal gigi ni? Kau gosok je lah gigi kau, dek. Nanti hilanglah kuning tu kalau ada stain pun. Aduh, dia tak apa hati lagi pasal gigi. Dek, akak dah consume air kunyit ni bertahun-tahun. Kalau ada stain pun, kau gosok je, sental je dek gigi kau. Ya, dia tak habis lagi pasal gigi, saintifik lah apalah. Kau sental je, dek. Kena akak ajar gosok gigi sental macam mana nak hilangkan stain. Nanti akak buat tutorial gosok gigi sental untuk hilangkan stain kunyit. Boleh? Boleh ke, dek? Alah, dek. Nak gigi kuning... Pergi je lah dentist. Doktor, tolong doktor, saya banyak minum kunyit. Tolong sental gigi. Kau pergi je lah buat scaling tu, dek. Tak apa, kau pergi ambil tu baking soda. Kau pergi ambil baking soda. Baking soda, dek. Kau pergi gosok gigi kau pakai baking soda. Putih terus. Tak payah pening-pening. Jangan pening-pening. Kalau minum apa pun, makan apa pun ada stain. Tapi gosok lah gigi tu. Kalau dah kuning, takkan aku nak biar. Takkan tu pun nak tanya. Heish.
Kelakar eh? Ah, itulah kelakar. Tak gosok gigi memang akan stay. Kalau gosok tak stay. Ya, kau makan cili. Cili lekat kat gigi kau. Kau biar ke? Ah, lepas tu kau cakap, saintifik cakap, makan cili boleh ada stain. Memanglah, bukan saintifik je. Gosok gigi tu. Ah, tak apa, betul. Kau pakai Clorox. Pakai Clorox tapi pakai Dynamo. Pakai Dynamo tu senang. Pakai Dynamo. Oh, pakai Dynamo tu gosok sental. Kalau baru gigi tak jalan, pakai berus tu. Berus sental ni. Sental lantai tu. Sental gigi. Sabar je lah. Heh. Penat kita tau. Pakai berus sabut ataupun pakai berus songkok tu. Berus songkok tu pun boleh juga gosok gigi pakai Clorox. Senang. Dia nak bersaintifik-saintifik pula. Astaghfirullahalazim. Dia tak habis lagi pasal gigi. Heh. Okay guys. Guys. Sebelum aku dah ada pukul 11. Guys, thank you so much. I dah ngantuk. I nak tidur. Okay guys. Sesiapa. Sesiapa yang nak jus. Sorry. Malam ni yang tak sempat. Korang boleh datang. Korang boleh masuk live esok. Esok petang. Boleh? Siapa yang nak lagi? Siapa yang buat Intan marah? Tak ingat nama dia buat aku marah. Tak habis-habis air kunyit. Saintifik pun dah mengatakan kalau minum air kunyit pakai straw ada stain. Ya, kalau saintifik pun, kalau ada stain kunyit kat gigi, apa yang korang perlu buat? Gosoklah gigi tu. Takkan itu pun aku nak ajar. Kalau berus gigi tak jalan, pakai berus tu, lantai tu, gosok gigi sental. Pakai Dynamo tu kalau berus gigi tu tak boleh. Okay guys. Pakai berus songkok sekali. Sish. Kram tau. Ha. Ha. Kan? Nanti aku buat tutorial sental gigi untuk hilangkan kunyit. Nak? Takkan tu apa aku nak buat tutorial lah. Aku jual air kunyit. Lepas tu aku kena buat tutorial gigi kalau stain kunyit. Lepas tu kalau macam tu aku jual ubat gigi. So I buat combo. Air kunyit dan ubat gigi. Air kunyit ni korang minum, gigi kena kunyit, korang pakai ubat gigi ni sental. I buat combo, ubat gigi dan air kunyit. Dah takkan aku nak kena jual ubat gigi sekali? Tak logik kan guys? Lepas tu nak berdebat pasal saintifik. Makan apa pun gigi, kalau kau tak gosok, memang ada stain. Memang ada. Dah guys, sebelum I tak jadi tidur, jom kita tidur. Okay guys, bye guys.